Okey, assalamualaikum. Petang ni saya nak review pasal T-Collar Champion item bundle. Item ni saya collect daripada toko wiper color. Saya beli dalam harga RM380 1 kilo. Okey, ni view belakang. Lengan dia macam ni. Bawah dia kondisi cantik, warna warna light grey, light grey. Okey, ni gambar depan dia. Okey, ni dia punya tag Jaspo. Jaspo ni Jepun lah, Jepun. Saya dah buat ukuran dah. Dia punya peak 22-26, so lebar tapi singkat sikit. Belah kat bawah washing tag dia. Washing tag Jaspo ni Jepun lah. Jepun consider vintage actually ni. Saya tak basuh pun, basuh kata gitu lah. Tak guna sabun pun, yang dia warna kuning sikit. Saya ada jual baju bandar dekat Korosel lah.